2026 dijangka menjadi tahun yang sangat baik untuk pertumbuhan ekonomi Malaysia, di mana perkembangan ekonomi negara dijangka akan meningkat sekitar 4.5% sehingga 4.8%. Tapi di kita nak mengejar kemajuan standar ekonomi tersebut, satu fenomena yang saya kira semua orang perasan sebenarnya adalah pengukuhan produk antarabangsa semakin meluas di pasaran Malaysia ini khususnya China. Sebab apa daripada kita minum, daripada kita pakai pakaian, serta kita scroll aplikasi, pastinya pengaruh China tu sangat kuat. Semua orang kena akui benda ni. Dan untuk video kali ni kita nak tengoklah Kenapa uh, produk China begitu mengukuh di pasaran Malaysia? Dan bagaimana pula tentang potensi produk tempatan? Jadi untuk poin pertama, sebelum kita nak rungkai kelebihan apa produk China yang terdapat dekat Malaysia ni, mari kita lihat apa kesan di sebaliknya dengan kemasukan produk China dekat pasaran Malaysia ni. Ada dua pastinya, kesan baik dan buruk. Okey, baiknya apa? Baiknya adalah dari segi harga ha, pengguna Malaysia akan memiliki pilihan yang lebih besar, lebih luas, harga yang kompetitif which is kita akan adalah, kita boleh bandingkan harga produk murah ni, A, B, C, D dan kita akan ada hak membeli tu lebih tinggi. Ha, tidak hanya itu juga dan kita tahu kemasukan produk China ni, China ni memang dikenali dengan negara yang mengutamakan teknologi maka dengan kemasukan produk mereka secara tak langsung mendorong atau kata kasar dia memaksalah industri tempatan turut menawarkan inovasi yang sama ah pada pasaran ekonomi. So benda tu sangat bagus. Jadi apa kesan buruk dia? Kesan buruk dia sangat mudah iaitu kita memang akan berada di bahagian yang cabaran dia tinggilah. Harga mereka dah murah. Maka benda tu akan menekan khususnya peniaga kecil kita Bukan peniaga yang brand besar pun tak? tak peniaga kecil kita yang paling terasa Bila China mendominasi certain sektor perniagaan dekat Malaysia ni Dan kita pun tahu China ni merupakan negara pengeluarannya berskala besar Maka apa? Maka mereka akan meraih penjimatan yang lebih tinggi lah Berbanding dengan peniaga tempatan ni Sebab apa? kos logistik, uh, kos bekalan semua mereka dah jimat dan maka secara tak langsung harga pengguna juga jadi lebih rendah jadi apa antara brand China yang tengah mengukuh dekat pasaran Malaysia ni? Kalau dia sudut uh, bahagian minuman, kita boleh uh, list down kan antaranya lah Mitsui, Chaji, lah King Coffee. Okey, ketiga-tiga ni sangat berbeza eh. Mitch Kenapa dia boleh tawar harga kos yang sangat rendah untuk contoh saya ambil contoh air lemonade dia dan ice cream dia. Kenapa boleh rendah? Basically Ramai tak tahu yang Mishui ni dia ada ladang lemon sendiri. Mana kata dia dah memberi penjimatan kepada rantai yang bekalan mereka kos logistik pun turut jimat. Maka secara tak langsung, kos pengguna juga jadi lebih jimat. Ha, maka tak pelik lah kenapa Mitsui ni boleh menawarkan harga yang lebih murah. Berbeza pula dengan Chaji. Ha, Chargy ni memang semua orang tahu dia adalah jenama minuman premium dekat China. Tapi kenapa rakyat Malaysia ni suka betul dengan Chaji? Kenapa order dia kalau kita pergi mana-mana cawangan? -mana eh memang penuh lah. Ha, kalau dekat app tu, ha, waiting list tu memang tinggi lah. Tapi cepat sebab dia, Chargé dia membuat pelaburan yang sangat tinggi untuk bahagian automated tea robot Mereka kata apa? Mereka sekadar scan uh, dekat cup mereka yang order masuk tu Eh letak je air uh, terus siap je uh, So, secara tak langsung, rasa minuman mereka konsisten Contoh kau beli pun, pasal lama dah kau try brand lain Tapi kau beli balik, kau akan rasa eh Chargé sama uh, Benda inilah menyebabkan pengguna kekal setia dan brand seterusnya adalah Lucking Coffee. Brand ni bagi saya sangat menarik. Sebab apa? Dia baru masuk awal tahun 2025 tapi dia dah jadi bualan orang ramai. Sebab apa? Harga dia ada yang murah sangat, ada juga lah yang mahal juga. Tapi kenapa semua orang like, eh cik, kena beli Lucking Coffee ni? Antaranya adalah konsep yang diterapkan sebenarnya melawan arus. Haa, kafe kopi tradisional ni. Di mana konsep Grab and Go. Ha, maknanya orang akan guna guna aplikasi untuk order tak pun scan uh, QR dekat kaunter dia dan terus air dah siap ha, jalan. Tak perlu eh ruangan kau, kafe dia juga sebenarnya kecil. Tak memerlukan untuk Kan budaya kita like Oh kalau kopi je Lepak lah Apa semua lah kan Tak Lakin kopi ni Dia like macam Dia mengutamakan khususnya Golongan yang kerja kan Macam ah ha, Terus ambil kopi ha, Dah jalan Tak perlu nak melepak Apa semua ni Dan harga dia juga Boleh jadi rendah ni Adalah kerana Dia tak memerlukan Pengguna nak tambah Macam-macam lah Saya ambil contoh eh, Macam uh, jenama S lah Ha, nak tambah apa? Sirap apa lagi? Nak tambah apa? Sebab tu jadi mahal gila. Like, uh, nak kena pump berapa apa semua tak lagi kopi kau boleh tak nak bagi dia kopi ni simple je so sepatutnya dibuat uh, dihasilkan dengan cara yang mudah uh, jadi tak pelik lah kenapa ramai pengguna Malaysia suka dengan laki kopi macam tadi kita dah sentuh uh, berkaitan dengan jenama minuman ok kita masuk bahagian e-dagang pula semua pihak tahu dan sedar benda ni bahawa produk China sememangnya mendominasi memonopoli pasaran idagam. benda ni bukan masalah Malaysia je tapi masalah antarabangsa dan mesti ada persoalan yang uh, tanya, eh kenapa Malaysia tak buat macam Indonesia untuk menghadkan kemasukan produk China ni dekat pasaran kita jawapannya mengharamkan bukanlah penyelesaian mutlak seperti saranan Kementerian Kosarah Hidup perlindungan hanya akan dilaksanakan sekiranya terdapat aduan lagi satu, segmen pemasaran mereka sangatlah kukuh. Dan jangan kita lupa, eh, arena idagang seperti TikTok, Taobao, Temu, semua tu dari China tau. So, maka secara tak langsung tak pelik lah kalau perniagaan China ni sebenarnya lebih memahami algoritma dan sentimen pengguna semasa. Kadang tu, orang lagi tahu apa yang kita suka sebelum kita tahu, eh kita suka produk ni. So, begitulah kisahnya. Jangan salah faham, video kali ni bukanlah kita nak mengagungkan Uh, kemasukan produk China di Malaysia tapi kita nak melihat uh, bagaimana pengukuhan itu berlaku dan apa kesan dia terhadap produk lokal dan dalam pada itu semua pihak kena faham juga eh tak semua produk China yang masuk ke Malaysia ni terus jadi raja tak ada juga yang memperlihatkan perkembangan yang lebih perlahan saya ambil contoh seperti Koti Coffee Kodi Coffee ni untuk maklumat dia adalah uh, pesaing terdekat lakim Coffee dekat pasaran China tau. Ha, dia nombor dua dekat China. Tapi dekat Malaysia, perkembangannya dilihat lebih perlahan sedangkan dia dah masuk lebih awal berbanding Lucky kopi iaitu sejak 2023 Jadi secara asasnya, tak semualah produk antarabangsa tu faham sentimen market negara kita ni Masih ada juga yang struggle Dan dalam pada itu, sebenarnya banyak juga produk lokal kita yang tengah mendunia sekarang ni Antara jenamanya adalah seperti Zuz Coffee berries, coklat tu dan kalau kategori ready to eat tu ah, contohnya tengah famous sekarang Karo Ami punya ha, semuanya memiliki potensi yang sangat besar dekat pasaran Malaysia cumanya fokus sekarang adalah macam mana kita nak luaskan kapasiti serta sokongan kepada produk lokal berbanding dengan antarabangsa sebab apa? takkanlah selamanya kita nak jadi pembeli bila lagi kita nak jadi pemain di pasaran global? Jadi itu sahaja video kali ini. Sekiranya terdapat pandangan, komen, kritikan boleh sertakan di bawah dan tidak hanya di YouTube, turut ikuti kita di saluran media sosial yang lain. Itu sahaja daripada saya, Liana Samsudin. Kita jumpa lagi di episod akan datang. Eh, dah agalah. Oh, dah agak, Eh, nak ode tak? Uh, mix. Eh, eh, tak ada, tak, ada, tak ada. yang lokal-lokal. Bye. Ha <laughs>